tapi kenapa negara-negara yang maju macam Germany lagi sekali ni mm -hmm. uh, UK dia tak ada lain motor hmm, jadi kita punya mentaliti belum ready lagi ya. Eh. Ha. Untuk uh, highway uh, yang tak ada uh, lain motor. Uh, <laughs> bayangkan je ni ya, ah, bayangkan je ni ya. Ah. Jerman ada setengah-setengah highway je, bahagian highway je, tak ada speed limit langsung. Orang nak buat laju lajulah lah, selaju laju sekali pulak-pulak. Kalau ada kereta lagi laju daripada belakang, kau kena ke tepi tapi semua orang ikut undang-undang. Itu je, simple. Boleh bayangkan tak kalau kita dapat level mentaliti sampai macam tu sampai date limit. Ha, sampai kita nak cakap, okey, highway ni tak ada speed limit sebab semua orang ikut undang-undang. Semua orang bawa dengan selamat. Hai, hello, anda bersama saya Gokul dan saudara saya Bakri. Okay welcome Tu segmen terbaru N Gear iaitu podcast Top Gear. Okey, apa motif uh, podcast ni actually untuk ketengahkan suara pengguna otomotif Malaysia. Okey, spam. So spam ni kita dah ada Facebook page Yalah langsung so, tak kisahlah korang pakai kereta ke, motor ke, jengkaut ke Kalau ada isu yang korang nak highlight Datang ke grup, share dan kita boleh discuss Dan mungkin kita boleh cari penyelesaian lah untuk isu Okay So apa topik hari ni Mr. Bak Hari ni Hari ni kita tengok topik yang hangat sekarang uh, Operasi 2 bulan JPJ Oh tengah untuk, panas sekarang uh, <laughs> Untuk orang motosikal eh untuk Yang utamakan dengan uh, Lumba haram Lumba haram atas highway Ah, uh, Ini uh, Yang buat saya risau Ialah bila benda ni tak terkawal kan Akhirnya ada satu grup tu lah Grup keselamatan jalan raya lah kan dia akan mungkin akan cadangkan lagi sekali uh, pengharaman motosikal atas highway sebab banyak sangat kes lumba haram lah ha, dia akan hmm. guna point ni isu ni dia akan naikkan balik ha, jadi uh, sebenarnya sebenarnya saya taklah tak setuju 100% Ah uh, you mean okay Ban motor dari highway Ah betul Hmm, kalau highway tak ada lane motor macam mana? Sebab, ah. Ah, sebab kebanyakan highway <laughs> sekarang tak ada lane motor. Ah, okey, dia dia macam ni. Sebab tu saya tak saya setuju, saya setuju tapi taklah sepenuhnya. Sebab okey contohnya lah kalau kita ban uh, motosikal separuh uh, sepenuhnya daripada uh, lebuh raya, uh -huh. daripada perkataan jalan yang ada lebuh raya tu, LDP pun motosikal tak boleh lalu. Dia ya, habis nak masuk mana? Ah, itu menjadi masalah. Itu sebab pada saya, dia bersyarat. Hmm. Dia bersyarat dari segi kalau dia ban motosikal uh, kapasiti kecil di atas lebuh raya dan kelajuan dia 110, 110 cc. So oh, bukan 110. 110, 110 km/j. Ah. Oh, ha. oh, okay, Jadi okay, okay. dalam uh, lebuh raya yang bermana 90 ke bawah motosikal kapcai boleh lalu. Kalau 90 km sejam lah dia punya speed limit, yes. motor boleh masuk. Kenapa? Ha. Kenapa? Apa Kenapa kalau 110 apa beza 20km sejam je. Dia. dia macam lah. Kalau kebanyakan um, kita, kita tengok negara kita daripada segi sosial ekonomi kan. Uh -huh. uh, negara kita bukanlah negara maju yang banyak orang dah semua mampu nak beli kereta. Betul. Betul. Uh, ada pun dia ada kereta tapi bila ada kereta tu isteri dia yang bawa. Dan husband dia pula bawa motosikal. Uh, dia pernah beli transport masih motor lah hari-hari. Uh, masih motosikal. Jadi kalau kita 20 km tu macam tak banyak bunyi dia tapi bila kita tengok dari segi motosikal uh -huh. 20 km tu besar bunyi gap tu punya speed eh ah ha, so motosikal yang contohnya 115 cc ah uh, nak bawa 90 tu pun kira agak uh, menggigil juga sebenarnya dia dah macam dah max, dah lebih daripada design parameter dia yang sebenarnya dia design uh -huh. untuk bawa 60 km sejam dalam oh, bandaraya. Itu dia punya practical speed lah. Ah macam Jakarta, uh, Bangkok semua ni kan, kampung-kampung kecil. Hmm. Ah tu tu design idea engineer <laughs> yang buat motosikal capcai kecil ni. Ah yang yang kita kira ada performance sikit 150 cc hmm. ke atas. So highway 110 km punya speed limit barulah ada uh, band motosikal bawah daripada 150 cc. Hmm. Ah, itu cadangan saya lah. Baru kita ada balance check and balance. Tapi eh. Ha. Will this stop masalah lumba haram tak? So nak jawab soalan tu yes and no lah. Orang ah. kalau nak racing dia tetap racing. Tapi pada saya yang paling utama sekali uh, kalau dia orang nak the next move dia kata nak haramkan motosikal atas sebuah raya because of this, uh, apa nak racing punya ni saya tak setuju. Ah, iyalah, of course. Kalau dia nak solve that problem <coughs> racing ni, pada saya tu dah kira soalan lain lah. Itu Yalah. itu macam dekat Thailand, Thailand contohnya, hmm. eh, kau kau pergi kat kampung mana pun, kan? Contohnya Hatnyai tu, kat hmm. ceruk tu, dia orang ada racing circuit sendiri. Ah, dalam kampung? Ha, ada ada drag racing sendiri. Oh. Ha, dalam kampung tau, bukan kampung. dalam bukan dalam town. belum tau. sampai tahu lagi. Belum dia. sampai tahu. Kau, kau aku pergi kan, lalu estate kelapa sawit semua tu jalan kecil-kecil tiba-tiba ada drag strip Drag strip eh? Dia punya local government buka untuk government sanction yes. drag strip dalam kampung. Ah, wow. Famous. Hmm. Hardcore boleh Google. Ah uh, hatnya uh, drag strip So bila hmm. dia buat tu dia ada pentas tu buat parti. So semua orang tertumpu kat situ. Ah uh, oh. itu itu cara dia orang nak menyelesaikan masalah tu. Best. Dan kenapa kerajaan kita tak buat dalam dalam kampung? Eh, <laughs> <laughs> kan kan banyak lah ni land ada banyak buatlah section. Ha <laughs> dia, dia sebenarnya saya buat satu batu jauh je Satu hmm, lah. Jalan straight. Bagilah orang main settle problem. <laughs> so, so, ha. Ha. British tu asal motor ni tak ha. tahu orang berdua pak dan buku ni you all sendiri bawa motor ke tak? Uh, ah yeah. ya. Uh, saya bawa motor tapi saya uh, bawa hari-hari untuk uh, hantar anak pergi sekolah boleh hantar bini pergi stesen LRT uh, Jalan jauh kadang-kadang sajalah So <laughs> Aku punya main mode of transport masih kereta lah But I think bug kau memang 24-7 um, Saya boleh dipanggil sebagai penunggang tegar lah Okay. Uh. Ah. Yeah. <laughs> memang hari-hari bawa motor Bawa kereta tu hanya bila nak angkat barang Ataupun terpaksa bawa orang ah. Uh. Hmm. Selain itu memang bawa motor sentiasa Uh, dulu siap ada masa bujang tu kereta tu siap bersawang dalam dia <laughs> sebab lama sangat tak bawa ha, uh, macam itulah akhirnya saya sebenarnya nak bawa motor dari nak jadi penumpang tegar tapi bini saya dah ban kata selagi kau pakai motor kapcai ni kau jangan kau ride dalam subang je dalam housing area je jangan keluar so belum mampu beli motor besar lagi lepas beli motor besar bolehlah ride hari-hari ha, -hari. uh, it, it, itu kan perception kenapa dia suruh ha, bawa motor besar sebab Keselamatan lah ah. So bini aku Antara uh, Ramai orang Yang orang believe Kapcai Kalau kau bawa Pergi highway 50-50 lah Tak tahu kau akan Balik rumah ke tak That is uh, Memang takut gila So ah. aku dah try lah Explain tak lah I will ride slow lah I will Apa ni Duduk dalam lane motor lah Tapi No lah the, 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 Jadi macam fobia kan ah. Kat Malaysia Kapcai je orang macam Uh Bahaya-bahaya tu yang saya cakap Kalau nak band Band bawah satu lima posisi Sebab at least By next year 150 lima cc punya motor sekarang Dah start ada ABS ABS Ah, Hmm, tapi in the end pasal orang yang lomba haram yang affected orang biasa. Ah itulah dia sebabkan hmm. uh, ni kan. kita kita semua kena tau. Betul. kan aku macam bila bawa bawa tu tengok alah mak ada roadblock. Dia aku kan tak suka ada roadblock sebab aku takut kena tangkap. Tapi rasa macam Alamak leceh Sekarang kena buka app ah, lah. kena, <laughs> kena stop kena, Kalau ah. phone bateri kau tak habis Kena berjawab pula Dengan tuan But aku tak setuju lah Ban motor completely From highway I think Memang tak boleh sebab satu mana kita nak pergi sebab kebanyakan highway baru sekarang tak ada lane motor. I Betul. think only Federal Highway, Kesas, Highway uh, apa lagi ada lane motor? Okay, Gatri. Right? Bateri. Ha, yang baru, three. yang apa? Suka lah, dash lah. Semua SPE tak ada lane motor. Tak ada. Sebab siapa nak bear cost? Siapa nak keluarkan uh, duit untuk buat lane motor ni? Hmm. lah nak kena keluarkan duit untuk buat lane motor. Lane, betul orang betul. buat motor pun tak ada. <laughs> tak ada tol. Okay. Tak bayar tol. So, macam mana? Siapa nak bayar? Who's going to pay? Ha, ni ada soalan untuk uh, penunggang-penunggang motosikal. Okay. Kalau orang cakap, okay. Kalau lah, kalau kerajaan cakap kita akan uh, apa ni tambah lane motor naik taraf highway semua highway akan ada lane motor tapi penunggang motosikal korang punya apa ni tax lah sign some form kena bayar cukai sikit naik tax korang setuju tak boleh tak just curious lah tolong bagi tahu uh, tapi uh, cukai motosikal kalau kita tengok 150 ke atas uh -huh. memang ada cukai memang, memang ada tax so uh. i mean kalau dia orang minta extra lah Ha, uh, extra. Cuma yang uh, aku rasa macam tak puas hati macam motor sekarang aku eh. Uh, 400cc. 400cc. Ah. Uh, aku punya uh, Rotex RM180 setahun. Hmm. Double daripada kereta Myvi tau. Betul. <laughs> so macam mana pengiraan tu? Macam mana dia orang buat jadi orang-orang yang guna motor besar ni mungkin boleh dikecualikan lah atau boleh buat rayuan lah. <laughs> saya bayar lagi banyak de, dari 5 nak tambah lagi. Dia, sebab masalahnya sekarang kan bila kita tengok eh. Uh, road tax ni untuk motosikal pada saya di ketinggalan zaman sebab pada saya lah. Hmm. Bila dia kira benda ni masa tahun sebelum merdeka lalu kegak <laughs> dia kan. <laughs> motosikal 250 ke atas ni kira superbike. Ha, ah, betul, betul, betul. Kan? tapi dengan dunia moden sekarang ni motosikal 500 cc ke bawah sampai 250 tu dah dikira sebagai motor komuter motor komuter sebab dekat ni? macam dekat UK tu semua dia A2 license boleh bawa 47 hmm. horsepower kan itu itu is macam kita punya B lah atau lagi macam B2 ke bawah B2 tapi dia orang sampai uh, dia orang tak kira cc hmm. dia orang kira uh, horsepower 47 cc uh, apa horsepower ke bawah dapat A2 license oh ah uh, so macam dia dunia dah upgrade dah sampai Betul. level macam tu kan kita, tapi kita sangkut pada kita. <laughs> zaman merdeka lagi Betul. ya bila tengok rotex test orang pesan lah. aku kena bayar 180 ni maybe RM90 kan separuh daripada tu then <laughs> ada aku terfikir tau bila tengah sangkut kat traffic jam pada live tengok lain motor kita teringat tau berapa, betapa bahayanya uh, lain motor Dan malam memang tak ada orang pakai lah so aku dah terfikir so alang-alang orang dah kurang pakai lane motor federal highway tu ha. expand lah highway bagi lane kereta bagi motor masuk <laughs> boleh jalan ke? Uh, siapa nak bayar? Hmm. kena ingat tau federal highway punya motor tu lane motor tu bukan bukan sepenuh jalan Ah betul dia kadang-kadang pergi off-road pergi off-road ada masuk tunnel Ada ah, ada jembatan ah, yelah. so uh, Memang Memang ya lah Sorry Saya soalan yang <laughs> <laughs> Dah lupa layout Pada highway punya lane motor <laughs> Sebab Kau kata apa uh, Aku memang selalu guna Kan So memang Dia pilihan dia agak pelik sikit Sama ada kau uh, Lalu Lane kereta Yang kau boleh buat Laju sikit ah, betul. Sebab jalan tu lebih selesa Ada lampu jalan eh. Yes. Ataupun kalau lalu atas jalan motor sekal Yang selamat sebab tak ada kereta Tak ada lori tak ada apa Tapi lampu tak ada Ah betul. Jalan lebih bingkuk-bingkuk. Betul. -bingkuk. Tiba-tiba banjir. Ah banjir. Ah, patu kadang-kadang ah, apa? Ah, jalan tu tertutup tak bertanda. Ah itu lagi satu masalah. <laughs> jadi uh, Federal Highway punya lane motor ni untuk uh, mereka yang tak pernah lalu. Eh. Dia boleh jadi roller coaster hmm. paling hebat di dunia. Betul. Kalau kita hilang concentration satu saat pun boleh jalan tu dia memanglah <laughs> boleh jadi dulu. Betul betul betul. <laughs> Be dia memang kena concentrate. Uh, macam kalau kita lalu lane highway tu uh, ker kereta dia jalan lurus je kita boleh relax kan. Ini, <laughs> ini dekat lane motor tu ada nak belok, ada yang daun, uh, lampu tak ada lagi sekali Uh, dia lebih adventure lah sebenarnya ah, so, Kalau <laughs> nak adventure beli motor Pergi ke Federal Highway dan ikutlah lane motor ah. But sadly dia sekarang dah jadi macam The uh, lesser of two evils eh. Dia tak ada lane motor pun bahaya Kalau motor masuk highway pun bahaya Sebab sini macam apa yang kita baru cakap lah So all these problems kita ada Lepas tu bila kita masuk highway Ada driver-driver sekarang yang drive tak tengok jalan tapi tengok telefon tak tengok kiri kanan so macam hmm. kalau kita tengok uh, all the latest cases eh uh, accident hmm. motor kena langgar hmm. semua highway ah itu eh, Miros keluarkan statement kata uh, 80% daripada accident datang daripada kesalahan manusia human error lah human error uh, and then that is compounded sekarang dengan orang banyak dengan handphone tengok hmm. ada sekali tu aku tengah potong kereta kat highway kan dia tengah buat apa tau? Tengok drama drama Korea. Hari. Tengok drama? <laughs> drama driving? Aku, dia punya, aku tahu drama Korea tu sebab dia pakai baju drama Korea yang tradisional kan? Oh, aku tahu. Uh, sambil bawa malam kan, tujuh setengah. Uh. Benda tu paling terang sekali kat depan dia. Kan? Tengok drama Korea. Sampai kau punya konsentrasi pun dia kan? Sebab <laughs> dia bawa 40. 40. lane lima, dia bawa lane tengah-tengah. 40 km sejam. 40. Tu okey aku pernah tengok sekali <laughs> orang baca buku. Ha. While driving. Itu Kita ber... tahulah membaca itu amalan mulia tapi janganlah <laughs> baca buku. Time <laughs> korang tengah drive. So, uh, lepas tu, uh, even uh, ada orang yang saya kenal pun, uh, like you said, Korean instead Korean drama. Ha. Yang ni tengok drama Tamil. ah <laughs> uh, boleh dengar bangganya dia datang cakap. Ya hari tu ai tengok sangkut traffic jam mai tengok satu episod dalam kereta si wah lah you. So dia it's all about uh, sikap, sikap lah. mentality sikap lah. lah. Mentality ha. dan sikap sikap tu yang menyebabkan banyak orang pada saya berlumba atas highway sikap tu juga yang akan menjadi accident sebab sikap sama ada tak kira ataupun uh, uh, kurang ajar kan Macam, ah, Kau ni masuk ni aku tolak kau tepi benda-benda ah, ni semua so in the end kalau lah terjadi dia orang selagi selai-selai nak try pen motosikal atas highway ni hmm. susah no lah like while kau cakap kau agree with banning tapi bersyarat hmm. aku rasa kalau pihak berkuasa bagi je motor masuk tapi malam-malam dan area-area yang panas ni lumba haram kat situ mungkin boleh apa ni perketatkan lagi lah enforcement enforcement nah, itu juga kekurangan sebab yalah macam saya cakap tadi dia ha, sebenarnya tak lah. dia dia tak susah sebenarnya <laughs> saya sendiri naik motor Sambil pandang kenapa orang buat perlahan Dah tahu kenapa orang tu buat perlahan Hari-hari ramai Senang-senang Sebenarnya kalau Kalau cadangan saya lah kan Kalau kita dapat submit video Kan Orang tu kena saman kita dapat duit sikit daripada saman tu. Alamak. Oh, komisen. Komisen. <laughs> Banyak weh. Perfect. Oh, betul betul, betul. <laughs> Boleh nak tu. Ha. Hmm. Okay, okay. lagi satu since we are on topic keselamatan dan motor dan kereta geng-geng uh, delivery delivery saya oh. tak nak sebut lah nama syarikat diorang ni buta warna ke apa sebab kadang kat traffic light Ayat memang kalau hijau ke kuning ke merah ke mm orang jalan ai berapa kali tahu terikut dia orang sebab ke tengah tunggu depan Ah, depan semua motor So kita tunggu Normally kita tengok lah Movement motor kan Bila Aa. motor semua gerak Kita pun jalan ha. So banyak kali aku tengok orang jalan Aku pun jalan Tengok eh Merah <laughs> <laughs> Tak sebab apa tau Kotak dia orang tu hijau <laughs> Jadi semua lampu jadi hijau Tak apa jalan je Hei, okay, jadi tolonglah apa ni pihak PDRM JPJ <laughs> kalau uh, kesalahan ni tak ada dalam agenda operasi yang Berlaku sekarang ni, please include Ada, ada Dia, ada. dia, dia Daripada Haa uh, Sebab utama dia orang buat operasi tu Rumah Atas Lembur Raya Atas Hawian semua ni Dia ada lapan lagi benda-benda yang dia listkan Termasuklah Langgar lampu merah mm Haa -hmm. uh, Modifikasi motor yang ekstrim Haa <laughs> uh, uh, <Tan> Dan Sotong <laughs> tan, Sotong dan lah, Macam-macam lagi lah Macam lesen tak ada mm. Uh, road tax tak ada uh, ni benda, -benda yang memang, memang menyusahkan kebanyakan bukan orang buat kereta saja pagar semua orang bawa motor menyumpah tahu <laughs> aduh ay. Ay, itu macam macam cakaplah dekat traffic light kadang-kadang kita nak, dah hijau apa kita kena tengok ah uh, ha, kena tunggu 5 saat dah, dah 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 jadi uh, benda yang terlalu selalu sampai dah jadi kebiasaan Beli hijau, tengok okay kiri kanan dulu. Nak kena, boleh ke kita nak lintas? Dah jadi teruk macam tu tau. Tapi bila saya bawa motosikal atau kereta kat overseas, test drive ke, test ride ke kan, tak ada benda, -benda ni. Tak risau. Hijau, dia jalan. kita cuma pandang mungkin ada orang nak lintas tadi jatuh ke kan. itu yang risau. Tapi orang langgar lah pun merah ni terlalu jarang lah dekat developed countries. Dan kalau kita betul-betul nak go towards that kan, nak jalan lebih cantik, tak ada traffic jam, senang bawa It's all about Ikut je undang-undang yang kita dah ada ni Sebenarnya dia, dia tak payah tambah undang-undang pun Betul <laughs> ha, Enforcement je lah sedih. Yang sedih ni kena ada enforcement hmm. Kalau macam kita ni macam Kita tak amanah tau lah. Kalau kita hmm. betul amanah Kita ikut je semua ni Kita tak menyusahkan orang ni Tapi enforcement tak ada Kita tak amanah Dua prong kan Habis lah Betul So I rasa kesimpulannya it goes back to kita punya mentality lah. Mm. Penunggang motor, pemandu, semua orang lah. So memang isu macam kemungkinan motor kena ban atas highway tu, dia memang tak akan jadi kalau orang yang bawa motor ni, apa ni macam tak adalah uh, kes lomba haram. Kalau korang tak cari penyakit, ah, Superman then, tak, tak, ada problem lah. Ah, tak tak bawa superman atas highway Betul. kan. Betul. Dia kadang-kadang dia orang ni lupa pun. Dia seronok nak buat laju je. Kita faham Tapi lah. bukannya laju pun. Kalau <claimed informative> kalau kita bandingkan motor-motor atas highway sekarang, <claim> kalau kita banding dengan motor-motor 2 -motor stroke zaman 90-an, bukan laju mana pun motor yang zaman sekarang. itu masalah yang kedua. Dia, dia, goes to back to dia macam saya cakap, Rotax 3. Motor zaman-zaman tu, dia punya kapasiti kecil tapi power lig besar power lah. Lah, tu teknologi lamalah so, lama lah. so yalah betul-betul baru pula lagi sekali dia design untuk kegunaan harian yang bawah 60 km sejam ni motor-motor kat chain yang baru-baru dia yang 150 cc ke atas yang ada ABS tu baru dia up sikit lah performance dia mm. ada apa variable valve timing lah macam Yamaha tu kan mm. uh, lepas ni ada yang apa macam Yamaha tu ada driver timing. Hmm. Uh, untuk skuter dia pun dah ada. Sekarang eh. Uh, so kalau kita tengok yang bawah 150 cc mana dia tunjuk nak buat racing ni apa semua. Hmm. Tapi <tuk> kalau kita tengok sekarang eh CC huh. motor average dan naik kau-kau Betul Macam dulu 70cc, 80cc semua ada So sekarang average aku rasa berapa? 135 Ya 130 140. So the 90 km power punya tu boleh make sense. Ah. 90 km sejam tu saya bukan cakap dari segi kelajuan. Dari segi untuk keselamatan. Dari segi macam mana motosikal tu boleh memberik dengan oh so that punya dia still within dia punya limit lah. Ha. Ah, okay, okay. Because dia bukan saja capacity engine tu untuk membawa dia laju sampai 90 90 dia boleh keep up dekat 80 pun dia kira, cukup. 70 pun dia cukup. Mm -hmm. Cuma dia punya handling dia, suspension dengan braking system dia lebih elok daripada motosikal Yang kapasiti kecil. Okey, okey, okey. Ah, sebab bila tapi bila kita tengok pasal kapasiti pula, kalau kita tengok zaman sekarang dengan motor sekarang ni macam kita cakap tadi, kapasiti dah besar. Horsepower oh. rendah. Ah, dia terbalik eh. Dia sebab yang pertama sekali emission lah hmm. uh, sebab tu macam honda kita tengok honda adv kan mula-mula ke hmm. keluar 150 ah, betul uh, tapi dia nak dapatkan emission yang baru dengan power yang lebih tinggi dia terpaksa naikkan 160, 160 yamaha pun sama dia mana dia 150 dia 147 dulu fz dulu kan hmm, betul betul uh, lepas tu uh, dia kata oh tak cukup nak kena naik horsepower power sebab nak ikut emission yang baru So 155 cc Oh so dia Emission punya pasal lah ni Haa ah, Dia sama macam kereta lah Tapi motor yang paling ketara sekali dia punya tu So kita tengok walaupun CC naik Post power dia lebih kurang macam motor two stroke Yang lama-lama yang CC kecil sikit lah ah, Sebab tu kalau <laughs> RSZ tu tetap king <laughs> <laughs> so, itu itu dah kategori motor super high speed Ah, ha, dia kan. sama dengan ayam besar. Saya <laughs> so, berapa yang tu jual? 400,000. 140 eh. eh. 140,000 140, eh. 140 ke 150,000 RX. 200,500 ke? 250 ha? 200,500. 160 ke? Yang ada yang dia ambil akad tu. Ha, yang yang, yang, yang apa itu. new old stock tu. Ha, tinggal dia pun kan. Ha, 260,000 RX. Pe. Ah, tak apalah. Ha. Apa ha, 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 ha. I I still tak setuju. I, I still Setuju, saya setuju motor ban daripada highway Sebab yang bila hujan eh Mereka semua berkumpul bawah bawa jabatan Habis blok sampai makan leh Kereta jam Jadi Dah lah tak baik tu Itu nak kena hadap je sebab orang Itu Satu, it lagi it. Setiap lorong kalau tengok kalau Jeep mesti ada yang motor yang selalu buat Opposite punya movement lawan arus, Oh lawan arus, lawan arus. Ah, uh, okay, kita tengok satu persatu dulu. The first one. Eh, eh, tiga, tiga. Ha. Kalau uh, apa lorong motor tu dibesarkan dan dicantikkan, orang akan still lalu tak? Itu uh, ha. salam tiga. Okey, so okay. yang pertama tadi uh, cakap pasal bila hujan, tunggu, bila hujan tubuh bawah jembatan. Okey, itu pada saya masalah yang senang. Uh, yang bila dia betul-betul bawah jembatan tu sebab Jembatan tu dah ada natural Apa Bumbung kan Yang Kenapa Belakang jembatan tu Divider tu Kenapa uh, Pihak plus contohnya Tak boleh potong sikit Supaya motosikal boleh pergi Belakang divider ah, Dia betul. duduk bawah-bawah jembatan juga Tapi belakang divider Settle uh, Maybe ada cost sikit lah Untuk potong divider tu Alah itu sikit lah Boleh lah But, Bukan, bukan yeah. banyak pun Letak je semen Sikit Konggrit-konggrit Haa <laughs> ah. <laughs> settle Masalah tu terus settle sebenarnya. Dia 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 penunggang motosikal ni pun bukan nak minta sangat ada tempat teduh atau te, apa dekat highway tu tapi bawah jambatan is dah ada. So kebanyakan tempat saya tengok dia ada divider yang tutup bawah tu. Jadi banyaklah berteduh sampai tengah highway tu. Jadi And, kurang tempat berteduh yang selamat. Ah tapi, tapi Jadi, terpaksalah kadang-kadang. The, the second thing is penunggang pun sendiri dah tahu lah kita duduk kat negara banyak hujan kan. <laughs> Kenalah apa proaktif sikit beli baju hujan. Kalau tak nak baju hujan, kalau kau tak kisah ber, apa berhujan, jalan je terus. Ini macam ada sekali tu dekat uh, Damansara tu kan. Dari flyover daripada Hatamas ke Jalan Duta tu. Aku sikit lagi nak langgar. Oh. <laughs> Sebab memang dia duduk atas jembatan tu. Bawah jembatan tu. Masalahnya jembatan tu dekat corner. Oh, si, tapi lagi. takutlah macam mana aku nak ride kalau hujan lebat takkan aku nak ride. Ride perlahan lagi selamat daripada kau kena kena tinggi. Sagat. Eh. Ah, kan? Tak. Ya kan ni macam mana dia orang boleh rasa tak takut? Untuk duduk atas motosikal tu, dekat tepi highway, mana kereta lalu laju. Blind spot. Ha. Sebab bila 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 bawah jembatan kan, dia gelap sikit tau. Ha, ah, betul. So driver kadang-kadang memang tak nampak je polis sekali. So conclusion dia dua lah. Pihak highway buka laluan untuk motor pergi ke belakang divider ah, tu. Yes. Di bawah jambatan. Dan nah, nombor dua, penunggang sendiri kalau tengok tak ada tempat betul-betul Bahaya untuk di situ. Jangan berhenti. Jalan ni terus. Saya sokong. Ha. <lipen> okay. Soalan kedua tadi apa? Lawan arus. Lawan. <lipen> ha, uh, itu macam uh, biasalah Lawan arus Itu... Jangan cari penyakit <laughs> lah Dua korang Kalau kena langgar Satu kau Cedera lagi satu Video akan keluar di TikTok Dan satu Malaysia akan sumpah <laughs> Jadi ah. janganlah Dia dia paling ramai Kepasaran kat mana tau Duke ah. Kat Duke dia, paling dia ramai dia, sekali oh. Exit tu. Tak tahu kenapa Ramai betul yang langgar Arah Dekat Duke tu uh, Dan uh, Saya sendiri nak langgar Berapa orang lah huh? Dah, dah lupa Dia sampai ya. Kau, kau lawan arus ke Kau dah kau lagi Mana <laughs> <laughs> Dia orang yang lawan arus kan Dia macam Kita pula bal Tengah balik tengah malam eh? Tengah belok Eh ada motor motor depan, botol depan. Oh, Kalau oh. sapu tadi Nak Nak repair kereta je Dekat ah, kan Tapi kalau mati kat situ Habis mati katak Haa Ni ada pula kan keluarga tak puas hati kata kenapa langgar dia ah, punya suami. Aduh. Nanti kau pula kena. Kita pula kena kan. Ah ha, tu jadi tolonglah janganlah jadi manusia macam ni kan. Ha, jangan, jangan lawan arus guys. <laughs> <laughs> apa soalan ketiga tadi? Soalan ketiga. Uh, kalau ada lemon motor orang akan lagi akan pakai lagi ah lemon motor lagi bagus yang macam dengan apa? Better lemon motor lah bagi lagi banyak or macam Azwan like, maintain. Okey, lane motor lebih bagus ni dia punya scope dia terlalu luas. Dia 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 macam nilah. lah uh, setengah-setengah jalan bukan setengah-setengah kebanyakan lane basikal eh, kat Germany tu bila saya lalu tengok dia lagi lebar daripada lane motor dekat freeway. Ayolah ah, kalau kita punya dah lagi lebar <laughs> kau pakai ke tak? Ai yes, jawapan saya yes. Boleh pakai? Boleh saya pakai. Saya akan pakai. Masa ni pun saya masih pakai tapi banyak juga masalah. Ah betul lah itu. Ah macam okey, MCO barrier tu. Dia tak nak kereta terbabas masuk ke lane motor. So dia buat lane MCO barrier, dia di penghadang selesu. Masalah sebelah sini, tiang tu expose. Kalau benda putus, putus. Motosikal ni pula kalau benda sekecil batu pun boleh buat kita lose control. Betul. Daun kering dan daun basah kan. Slip sikit je dah jatuh ah tiang. So, kenapa tak ada penghadang sebelah motosikal juga? <laughs> Itulah, sedih lah. Tengoklah nasib penunggang motosikal kat Malaysia. Ha. Ah. So, <laughs> guna lorong motosikal tak selamat. Guna lorong kita tak selamat. Bukan tak selamat. Tak selamat lah. Tapi, yang satu tu kurang selamat sikit daripada yang lagi satu. <laughs> But, sedangkan lagi banyak kes kemalangan semua berlaku... Uh, dia apa ni, melibatkan kereta dan motor I think memang still necessary lah Land motor ni kita masih perlukan lah Betul Do you agree? I would agree Tapi Kenapa negara-negara yang maju Macam Germany lagi sekali Germany? Mm -hmm. uh, UK Dia orang tak ada land motor hmm, Jadi kita punya mentality Belum ready lagi eh Untuk ha. highway uh, yang uh, tak ada land uh, motor <laughs> Bayangkan macam ni lah Bayangkan macam ni lah Germany tu ada setengah-setengah highway je Bahagian-bahagian highway je tak ada speed limit langsung. Orang nak buat laju-laju lah. Selaju-laju sekali pula pulas. Kalau ada kereta lagi laju daripada belakang, kau kena ke tepi. Tapi, semua orang ikut undang-undang. Itu je. Simple. Boleh bayangkan hmm. tak? Kalau kita dapat level Mentaliti sampai macam tak tu. Ada sampai speed limit. Ah, sampai negara, kita nak cakap, okay, highway ni tak ada speed limit. Sebab semua orang ikut undang-undang. Semua orang bawa dengan selamat. Hmm. Ha. Jadi tolong Ikut undang-undang guys Motor sikat guys tu Boleh lalu Kecuali Dia ada Minimum speed limit Kau bawa daripada Bawah daripada 60 Dia Saman Kat situ juga ada saman Lepas tu suruh kau keluar away. Lalu jalan lama Oh Ha hmm. So sini pun Kena buat macam tu lah <laughs> Minimum speed limit That is Aku rasa Kalau kita buat pun Kaya negara kita ni Polis-polis ni JPJ bawa -bawa Ramai yang bawa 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 60 ke bawah ke atas highway tu. Betul, betul. Ah ha, kan? Sebab tu bila kalau orang dah biasa bawa motor kan, dia dapat potong semua orang ni. Eh. Tengok kat depan highway tu kan, ke ujung tu kenapa traffic jam? Ada seorang bawa perlahan. Ha, perlahan itu adalah selamat, selamat. pada dia. Tapi dia tahu dia pun hazard. Ah ha, itu dia, dia jadi moving chicken. Okay. So, ha. After all that, korang komen lah kat bawah apa pendapat korang uh, band kalau apa benda ni berterusan uh, kemungkinan ada ke kemungkinan motosikal akan diharamkan di atas lebuh raya dan uh, ada yang setuju ada yang tak setuju macam Gokul dia kata nak kena ada lane motosikal sendiri saya pula kalau ada tu lagi elok lah jadi okay, itu saya punya pendapat lah kalau ada better pada saya pula buah yang penting sekali sekarang sikap. So kalau kita sekarang menunjukkan kita tak boleh ubah sikap kita, enforcement lah yang paling penting sekali. Betul. Ha, tapi enforcement pula janganlah semua orang dipandang uh, apa sebagai orang jahat kan. Sebabkan nilai nila setitik tu semua orang yang bawa motor dah jadi penjahat, orang penyangak, ha, orang ni perempit. Padahal setakat nak pergi balik kerja je. <laughs> tak ada kena Straight kena label rempit. Okay. Sehingga session lagi satu. Yes, definitely. Tak tahu lagi topik apa. Hmm. Tapi kita akan bertemu kembali. Uh, until then. Ciao. And go cool. Signing off. Tapi jangan lupa like, share, subscribe. And gear kat semua platform. Lepas tu ingat ada spam. Suara pengguna otomotif Malaysia. Apa-apa hmm. problem, isu nak highlight, pergi Facebook page spam, letak kat situ. Hmm. Spam kat situ. Ah, spam. Alright. Ciao.